السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إدغاما لمن جهد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر وعلى آله وصحبه مصابه الغرار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. لقد قال الله تعالى في محكم تنزيه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فجلدوهم ثمانين جلدة. صدق الله العظيم. يرمتي تنمام يعني كثير تنبوسي مسجد أهل تكتا مسجد سنيا حضرين مسلمين دان مسلمات أي إبوت في الله سبحانه وتعالى سلام. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada pagi ini Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi menghidupkan kita dan juga memberi ruang dan juga izin kepada kita untuk kita hadir ke masjid pada pagi ini. Mudah-mudahan kehadiran kita Allah mengirakan sebagai salah satu amal soleh untuk kita mendapat ganjaran di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kedua, mari sama-sama kita banyakkan selawat pada baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mudah-mudahan dengan kita mulakan pagi kita dengan selawat ini, Allah mengirakan sebagai salah satu amal baik kita dan juga kita mendapat syafaat daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin muslimin dan muslimat Allah Taala sekalian, insya-Allah sambung bacaan kitab kita Qanun Jenayah Syar'iyyah. Saya masih lagi dalam bab yang membicarakan berkenaan dengan kelayakan saksi-saksi dalam kes, iaitu sambungan muka surat 44. Sambungan iaitu perkara yang kedua. Pada bulan yang lepas kita dah bicara berkenaan dengan saksi-saksi yang terkait untuk kes kesalahan zina dengan beberapa syarat-syaratnya. Dan insyaAllah pada pagi ini kita akan lihat pada perkara yang kedua, iaitu perkara yang terkait dengan khazaf, saksi yang terkait dengan khazaf. Wa qala musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana fi ulumihi darain amin. Seseorang yang mendakwa bahawa seseorang perempuan melakukan zina tanpa mengemukakan empat orang saksi lelaki, dakwaan itu adalah dianggap sebagai qazib, iaitu menuduh seseorang berzina secara melulu yang wajib dikenakan hukuman hudud, iaitu khazaf, disebat sebanyak 80 kali sebatan sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah An-Nur ayat yang keempat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فجلدوهم ثمانين جلدة. Dan kata Allah Subhanahu wa taala, dan orang-orang yang telah melemparkan tuduhan zina kepada perempuan-perempuan yang terpelihara kehormatannya
kemudian mereka tidak membawakan 4 orang saksi, maka sebatlah mereka 80 kali sebatan. Baik, hadirin muslimin dan muslimat sekalian, apa yang kita bahaskan pada pagi ini ialah berkenaan dengan orang yang mendakwa, orang yang membuat tuduhan qazif ataupun qazaf ini. Qazif ni ialah orang yang menuduh seseorang melakukan zina. Dalam mazhab kita Asy-Syafi'i, bukan sekat zina, termasuk orang yang menuduh orang melakukan liwat. Maka hukumnya adalah sama. Kalau tuduh orang berzina ataupun orang liwat tanpa mendatangkan 4 orang saksi, maka orang yang menuduh itu dulu akan dikenakan hukuman sebat. Itu syarat dah. Sabit dengan firman Allah dalam Quran tadi, Allah sebut dengan jelas, iaitu dalam surah An-Nur ayat ke-4 tadi, Allah kata kalau tak mampu untuk datangkan 4 orang saksi, orang tuduh tersebut, yang dituduh tu orang yang baik-baik, maka dikenakan padanya ialah hukuman sebat 80 kali sebatan. Baik, ulama bahas berkenaan dengan ayat ini, kenapa disebut tadi ni, walaupun ayat tu disebut 4 orang saksi, apabila menuduh seseorang perempuan yang baik, yarmunal muhsanat, seorang perempuan tadi ni, muhsanat, seorang perempuan yang telah berkahwin, dia telah melakukan perbuatan tu, dituduh bukan termasuk ialah orang-orang baik ataupun orang-orang yang dia tu memang dia buat jahat tapi tidak di khalayak ramai, orang tak tahu, dia bukan buat secara terang-terangan, tapi perbuatan maksiat tu ada orang tahu tapi tak ada saksi, maka tetap orang yang menuduh tu dikira boleh dikenakan hukuman qazah. Macam mana ustaz, kita ambil dulu kisah yang pernah kita sebutkan dulu, iaitu yang berlaku di Madinah. Tuan-tuan, apa kisah di Madinah tuan-tuan? Kisah seorang perempuan pelacur yang dia ni mati. Pelacur, dia tahu dah dia berbuat maksiat, dia ni Islam, dia mati. Ketika dia mati, orang masyarakat di Madinah ini semua pekat keji dia, tak mau. Hampir semua hanya orang tukang-tukang mandi jenazah ni tak mau mandi jenazah dia. Sehingga pihak pemerintah mengeluarkan arahan, minta seseorang, arahan seseorang perempuan untuk mandikan. Perempuan, seorang perempuan tu bila dia yang dipaksa ataupun diarahkan untuk mandi jenazah, dia pun pi. Waktu ketika dia pi buat urusan tersebut, mandi jenazah, sambil dia duduk mandi jenazah tersebut, dia berkata-kata menuduh perempuan yang hak pelacur tu berzina. Sambil duduk mandi dia kata, apa punya teruk ni hang duduk berzina, tak tahu ke berzina ni haram, sambil dia duduk kata. Apa yang terjadi pada perempuan tersebut yang mandikan jenazah tersebut? Tengah-tengah duduk mandi, ada riwayat kata tengah mandi, ada yang kata ketika hendak dikafankan, tangan pemandi jenazah itu lekat pada tubuh perempuan, orang yang mati tadi, pelacur tu. Bila melekat apa semua, tak tahulah nampak macam mana. Habislah tarik, tak boleh, tarik, tak boleh, sampai dipanggil orang. Bila panggil orang minta tolong, cuba-cuba tarik, tak boleh juga. Lelah mereka minta pandangan ulama-ulama di Madinah. Ada sebahagian ulama yang main, dia kata tengok, oh kalau macam ni keadaannya, kita terpaksa potong isi mayat jenazah tersebut agar hak mayat dapat dikebumikan, orang hak hidup ni selamat, dapat diselamatkan. Tak apa, ada hak pandangan pula lah, ulama yang kedua pula tengok, dia kata oh kalau macam tu kita terpaksa potong tangan orang yang hak hidup ni agar kita nak menjaga, menghormati mayat ni. Mayat ni dia dimuliakan. Bila mereka bertangan, dia kena tangan orang hidup kena potong masuk tu. Hak mandi. Ulama kedua, ulama ketiga pula kata, kalau begitu tanam sekali-kali orang hidup tu. Bila dah masing-masing tak sepakat dalam hal tersebut, tuan-tuan, apa jadi? Ada sebahagian yang kita, kalau macam tu kita tak dapat putusan, masing-masing bercangga, lalu minta pandangan salah seorang waktu ketika itu, iaitu Imam Malik bin Anas radhiyallahu anhu. Tuan-tuan, Imam Malik siapa tuan-tuan? Imam Malik, Imam Mazhab Maliki tuan-tuan, pengasas. Tuan-tuan, Imam Malik ni bukan orang-orang biasa. Dalam riwayat menceritakan, di antara individu, dua individu manusia yang setiap malam tidur bermimpi berjumpa Nabi. Yang pertama ialah Sayyidina Anas bin Malik, sahabat Nabi. Yang kedua ialah Imam Malik bin Anas.
Dua orang yang setiap malam tidur, dalam tidurnya bermimpi berjumpa dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, Imam Anas, Malik bin Anas ni tuan-tuan, ketika dipanggil, panggil-panggil, dia pun bila main-main tengok tangan lekat, dia pun kata, okey lah macam ni apa semua keluar Zat, aku nak bercakap dengan wanita yang mandikan jenazah ni. Dia tanya makcik-makcik ni, makcik mandi jenazah ni tadi, waktu makcik mandi ada tak makcik kata sesuatu pada jenazah ni? Dia kata, saya tak kata apa, cuma tadi adalah sambil saya kata tu, saya kata awak lah teruk sangat ni, dah tahu dah zina ni haram tapi duk buat-buat apa. Dia buat benda sambil duk kata, sambil duk mandi jenazah. Dengar ungkapan tersebut, kata Imam Malik bin Anas, kalau begitu makcik-makcik sedah menuduh ni perempuan ini berzina tanpa mendatangkan 4 orang saksi. Lah ni makcik kena datangkan 4 orang saksi atas tuduhan makcik kata dia berzina. Apa jawab makcik mandi jenazah ni? Dia kata, wahai tuan imam, semua masyarakat di Madinah ni masyhur, memang maklum, kata ni hanya orang yang mati ni, dia ni pelacur, dia ni pelacur. Lepas tu takkanlah kerana dah semua orang tahu kata dia pelacur, saya nak kena datangkan 4 orang saksi lagi. Kata Imam Malik bin Anas, dia kata, makcik, sekarang ni makcik, orang tuduh dia pelacur, orang tahu kata dia buat maksiat, lah ni siapa yang tengok dia buat maksiat tu? Ada orang tengok ke? Ada 4 orang saksi ke yang melihat? Taklah orang duk cerita dia macam tu. Ha, ni masyarakat kita ni. Ha, masyarakat kita hanya, oh tak, bukan kata ni, banyak dah, dalam berita pun duk sebut. Kadang-kadang hak dalam berita pun tu, dia baru dalam siasatan, tapi dah cerita tak sengkar dah. Kata Imam Malik, tidak, kalau kata orang tuduh sekalipun, tapi mesti ada saksi. Lah ni oleh kerana makcik kata macam tu, makcik tak tengok dengan kepala mata sendiri, maka makcik kena datang 4 orang saksi. Oh, nak cari saksi tak mana orang duk kata, dia kira macam tu. Lelah apa? Kata Imam Malik, kalau macam tu makcik, makcik kena sebat 80 kali sebatan, dikira kerana makcik ni khazif, iaitu menuduh seseorang melakukan perbuatan zina tanpa mendatangkan 4 orang saksi. Tuan-tuan, nak kena hukum tadi tuan-tuan, nak kena 40 tadi, 80 kali sebatan kerana tadi tuan-tuan. Baik, oleh kerana macam tu, macam kita tak ada lalas kena sebat. Imam Malik sendiri perintahkan untuk orang sebat, panggil tukang sebat di Madinah sebat. Sebab daripada 1 sampailah 79, 80 ke 80 sebatan tersebut, secara otomatik tangan yang melekat pada tubuh mayat selepas. Nak sebut tadi ni, bukan setakat orang tu yang kata tadi ni, orang baik ke orang jahat berzina. Maksudnya kalau dia buat perbuatan maksiat tadi tanpa ada dilihat oleh orang lain, walaupun orang dia kata memang ramai dah ada yang nampak tapi tak cukup saksi, maka tak boleh nak tuduh. Oh, tuan-tuan. Maka sebab tu dia sebut tadi, kena datangkan 4 orang saksi. Agak-agak tuan-tuan, masyarakat kita dalam dunia kita sekarang, ada ada orang buat maksiat? Ada. Ada ada orang berzina? Ada. Ada ada orang buat tuduhan lewat? Ada. Persoalan sekarang ni, ada ada 4 orang saksi yang melihat perbuatan tersebut? Tak ada. Maka bila tak ada tersebut, boleh tak nak sabit, nak tuduh kata orang tu berzina ataupun meliwat? Tak boleh. Lepas tu hak masyarakat kita sekarang, sikit-sikit dia tuduh, oh dia kata ramai dah orang duk kata ni, banyak kali dah, bukan kali pertama, 2-3 kali dah kes dia, bawa kes ke mahkamah, kata kes sekian-sekian ni. Tak, persoalan dia saksi ada tak? Zah, ini nak jawab Zah. Allahu Akbar. Baik, namun begitu tuan-tuan, dalam hukuman qazaf ini, hukum qazaf boleh tergugur. Boleh tergugur. Macam bila boleh tergugur? Apabila orang yang dituduh itu memaafkan orang yang menuduh. Ha, contoh macam mana? Ada si A. Si A ni dituduh oleh si B, kata dia berzina, dia liwat. Si B ni kata, oh dia ni memang kaki liwat punya orang ni, pantang tengok orang lelaki nampak dia lincin sikit, dia berkenan dia keras ni, dia buat tuduhan. Bila buat tuduhan, orang bukan kata ni, hang duk tuduh kata dia berzina, dia ni duk liwat apa semua ni, hang ada saksi ke? Dah, saksi apa-apa semua orang tahu dah, dia kata. Baik, kata si A pada si B, dia telah macam ni, oleh kerana kamu tuduh saya buat liwat,
lah macam ni, saya nak bawa kes ni ke mahkamah, dakwa di mahkamah. Si B ni kata tak, dia nak kot menawak lah. Tengok-tengok kau ni nak buat sungguh. Bila buat sungguh, dia pergi jumpa balik CA, dia kata macam ni lah, aku minta maaf lah, kata ni aku tersilap kata ya kata ni. Aku tahu memang ada buat jahat, tapi aku tak boleh bawa datang 4 orang saksi lah ni, aku minta maaf lah. Dia mohon kemaafan. Bila orang si B ni mohon kemaafan pada si A atas tuduhan tersebut, boleh tak? Boleh. Dengan syarat apabila si A memaafkan si B, penuduh yang dituduh memaafkan orang yang menuduh, maka hukum khazaf gugur. Syarat dia apa? Syarat apabila tidak dibawa di mahkamah. Kalau dah bawa masuk ke mahkamah, dalam bicara dah, hakim buat bicara dah, tengok-tengok si B hanya orang yang menuduh tadi, dia pun duduk cerita minta maaf hakim, saya rupanya tak tahu, rupanya khazaf apa, tuduh orang tanpa 4 orang saksi ni, kena hukum sebat 80 kali sebatan, saya pun mana ada saksi pun semua. Dia duduk merayu-merayu pun semua. Hakim kata sekarang ni kes telah dibicara di mahkamah, oleh kerana kamu telah menuduh, kamu dikenakan hukuman 80 kali sebatan. Hukum dia. Dengar-dengar macam tu, hanya orang yang kena tuduh tadi, si B, si A tadi, dia pun kata balik, Tuan Hakim, macam inilah Tuan Hakim, saya tengok apa apa si A yang duk tuduh saya ni, Tuan Hakim, si B ni, dia duk tuduh saya ni tahu dah, dia ni perangai ni jenis mulut curupak, jenis duk kata ke orang. Lain ni Tuan Hakim, saya memaafkan dia. Lain ni saya kata, saya maafkan dia lah. Kalau dia tuduh saya tak terasa lah. Saya tarik balik. Saya bagi dia, saya maafkan dia. Hakim kata, kamu tarik balik ke, kamu tak tarik balik ke, hukum tetap terlaksana. Sebab apa? Sebab telah dibicara di mahkamah. Macam tu. Oh, maksudnya bukan kata kira maaf kira selesai. Maaf-maaf juga. Tapi bila bawa bicara kes mahkamah, hukum tetap terlaksana. Kalau nak maaf, kena sebelum naik ke mahkamah, sebelum dibicara. Maka dalam kes ini, maka sebab dakwaan kepada orang yang melakukan tuduh orang berzina ialah dikenakan 80 kali sebatan. Ustaz, hak tu hak yang jelas Ustaz. Kalau orang tuduh perbuatan yang dikira sebagai zina, macam mana? Pun sama. Tuan-tuan, yang kita nak sebut buat tuan-tuan, masyarakat kita tuan-tuan, yang tak ambil kisah apa dia, ni dalam hukum Islam, dalam konun jenazah yang disebut ialah kalau tuduh orang berzina kena 80 kali sebatan. Baik. Kalau kita tuduh itu yang tak dibawa bicara di mahkamah sekalipun, kita takkan terlepas di akhirat. Itu yang takut. Tambah hak ingat tengok tuan-tuan, berapa kes tuan-tuan sejak 2016, 2014 dulu ni, hanya kes, hanya untuk bawa kes berkenaan dengan liwat dan zina dan sebagainya, bawa kes ke mahkamah, walaupun dibicara tak ada tuan-tuan lagi, kita duduk bicara di kedai kopi lebih lagi. Oh, kita kata tak ada orang lain lah. Dua kali dah ni kes, kes yang kedua ni memang betul ya ni, takkan kali pertama tu silap, kali kedua ni tak silap. Dia buat macam-macam tuduhan tersebut tanpa mendatangkan 4 orang saksi, walaupun kita tak dibawa dibicara di mahkamah, tapi di akhirat nanti dia akan tuntut tuan-tuan. Tuntut tuan-tuan, bayang tuan-tuan, kita nak pergi hadapan Allah nak bawa pahala, tiba-tiba dia kata, ya Allah, ni dulu ni saya pernah kes saya dibawa bicara di mahkamah, kes saya liwat ni, depa ni salah seorang yang tuduh saya ni. Mai seorang-seorang jawab waktu tu. Jawab. Waktu tu mana ada saksi lah, waktu tu dah ambil pahala kita yang bagi kat dia. Hati-hati. Maka inilah yang dijelaskan, iaitu dikenakan hukuman hudud, iaitu khazaf sebanyak 80 kali sebatan terhadap orang yang menuduh tadi ni. Maka sebab tu tuan-tuan, dalam bab khazaf tuan-tuan, dia bahagi pula pada tiga. Khazaf ni terbagi pada tiga. Maksudnya apa? Cara tuduhan tu yang dikiranya, apa keadaan tuduhan yang dibuat walaupun salah satu daripada tiga ini, apabila tidak mendatangkan 4 orang saksi, maka jawab. Antara tuduhan kita sebut dulu ni, ada yang buat tuduhan khazaf secara apa, apa tuduhan secara terang-terangan, secara soreh. Dia buat tuduh, dia kata si pulan bin si pulan ni telah melakukan zina. Dia buat tuduhan secara soreh. Maka tuduhan secara soreh itu juga dikira sebagai zina. Itu jelas, tak apa dah. Yang duk jadi dalam masyarakat macam mana? Yang kedua dan ketiga, iaitu dia buat tuduhan secara sindiran, secara kinayah.
Dia buat tuduhan tak tuduh, tapi tuduh secara kinayah. Dia buat satu perumpamaan. Dia kata, ah, tengok tu, cara jalan ni aku kata dia ni memang kaki zina. Ha, kinayah. Ha, dia ni aku nampak ni cara kinayah ni nampak ni lebih kurang macam apa, apa orang dah kena tebuk tupai. Tuduhan itu ialah tuduhan dikira sebagai sindiran. Itu pun jika tak mampu mendatangkan 4 orang saksi, dikira sebagai khazah. Ataupun yang ketiga, dibuat sebagai ta'rid. Ta'rid maksudnya dia buat satu ungkapan dengan perkataan yang tidak jelas, tapi niat dia ialah niat nak tuduh kawan tu buat benda maksiat, zina ataupun liwat. Maka hukumnya dikira sama, iaitu kena datangkan 4 orang saksi apabila didakwa di mahkamah. Maka yang ni lah yang terkait dalam hal ni. Maka sebab itulah tadi apabila tak mampu untuk datangkan 4 orang saksi, bawa ke mahkamah. Contoh, bila bawa bicara ke mahkamah, tuan-tuan, si A contoh, orang yang menuduh tadi dia akan ditanya, hakim akan tanya, kamu telah buat dakwaan bahawa si A, si pulan B, si pulan telah melakukan perbuatan maksiat zina. Betul tak? Jawab haknya orang tuduh, dia kata, ya, saya mengaku. Baik, tanya. Tanya pula orang yang kena tuduh. Sebelum nak tanya orang kena tuduh, tanya, ada tak saksi yang apa membuktikan bahawa si A ni, si pulan B, si pulan ni telah berzina? Saksi tak ada tu hakim, tapi saya tengok sendiri contohnya. Boleh tak boleh? Tak boleh. Dia nak 4 orang saksi. Bila dah macam tu tak, tanya pula orang yang kena tuduh tadi ni. Baik, adakah kamu kamu membenarkan apa yang dia kata ataupun menafikan? Tengok-tengok pengakuan orang yang kena tuduh tadi menafikan. Habis. Tapi kalau orang yang si A ni dia tuduh, dia kata si pulan B, si pulan melakukan zina. Baik, hakim tanya saksi tak? Dia kata saksi tak ada. Saksi tak ada, sakit. Tanya pula, hakim tanya orang yang kena tuduh, betulkah telah kamu melakukan zina? Saya tengok orang yang kena tuduh, dia mengaku, tuan hakim, saya mengaku dengan rasa hina, dengan rasa bersalahnya, saya mengaku memang saya berzina. Contohnya dia mengaku, saya telah melakukan perbuatan lewat, saya berasa amat kesal. Dia mengaku. Apabila si B tadi hanya orang kena tuduh, dia mengaku, maka hukum atas tuduhan tadi ni dikira sebagai pengakuan tadi ni. Ha, pengakuan. Pengakuan sendiri orang yang menuduh tadi ni. Kalau lah orang yang mengaku tadi, dia mengaku, tapi orang tuduh tak bawa saksi juga, orang hak tuduh tu pun sabit juga lagi ni. Sebab apa? Saksi tak ada. Dakwaan dibawa itu atas tuduhan. Bila tuduhan tu, hak tuduh dulu kena bawa saksi. Hak orang yang kena tuduh, tak ada, hakim takkan tanya lagi. Tanya hak orang menuduh dulu. Maka sebab tu dalam kes nak tuduh orang zina tu, tuan, kita dulu kena bawa saksi. Betullah ustaz, macam mana ustaz duk sebut lah ni, mana ada nak cari saksi lah ni, semua pakai CCTV. CCTV pakai tak? Setakat yang dibicarakan di peringkat sekarang ni, masih lagi tidak diterima untuk sabit kesalahan melalui CCTV. Kalau tak ada CCTV, nak tuduh atas apa? Payah. Ya, pasal apa? Payah. Pasal Islam bukan gelut nak hukum orang. Islam bukan gelut nak hukum orang. Maka sebab itulah dalam kes ini, undang-undang dalam Islam, dia buat hukum tersebut, Allah tentukan hukum tersebut ialah untuk mencegah daripada perbuatan maksiat itu terjadi. Maksudnya apabila hukum tu kena, maka hukum itu sudah pasti tak boleh larilah. Tuan-tuan, antara kes zina dan juga kes liwat, mana yang paling berat hukumannya? Hukum kes zina dengan liwat, mana paling berat? Yang paling berat ialah hukuman. Kalau zina, hukumnya apa? Rajam sampai mati kalau dah berkahwin. Kalau tak kahwin lagi, sebat 100 kali sebatan. Kalau hukuman bagi orang yang perbuatan liwat, sebagian ulama sebut hukum yang paling berat ialah hukuman liwat. Pasal hukuman liwat ni ialah dibuat di tempat khalayak ramai, dengan diangkat di bawah orang tu di tempat yang paling tinggi, dan dilemparkan jatuh ke bawah, lepas tu dihempap dengan batu, dibaling dengan batu. Kalau hak zina hanya ditanam,
ataupun apa ditanam separuh badan dan dilempar dengan batu. Kalau orang lewat dijatuhkan di tempat yang tinggi, lepas tu dilempar dengan batu. Kenapa begitu? Sebahagian ulama mengatakan bahawa ambil daripada kisah yang dikenalkan kepada kaum Nabi Lut alaihi salam. Bagaimana Allah perintahkan kepada kaum Nabi Lut yang ketika mereka ingkar pada perintah Allah tadi ni, buat benda maksiat, suka lelaki sama lelaki, diangkat tempat tersebut bagi tinggi, lepas tu dihempakkan ke bumi dan dilemparkan tanah batu padanya. Dihempak dengan batu padanya. Sebagian ulama kata begitu. Namun begitu, kedua-dua perkara ini, liwat dan juga zina, ialah perbuatan yang diharamkan. Baik, hadirin muslimin dan muslimat sekalian. Ini yang kedua yang syarat untuk kelayakan menjadi saksi tadi ni, iaitu ialah empat orang saksi bagi kes qaza juga berkenaan dengan zina. Baik, seterusnya 30. Seseorang lelaki pengakuan zina yang boleh diterima. Seseorang lelaki atau perempuan yang mengaku bahawa ia telah berzina, tidak boleh disabitkan kesalahan mereka berzina dengan hanya pengakuan itu sahaja, kecuali cukup syarat-syarat pengakuan mereka. Baik. Kalau ada orang mengaku kata dia berzina sekalipun, mesti ada syarat-syarat dia. Ada 5 syarat tadi. Bila 5 syarat tadi tak sempurna, dia mengaku macam mana pun tak boleh nak sabit kata dia berzina. Tak boleh nak sabit. Ni syarat dia. Apa syarat-syarat dia tadi ni? Pelaki atau perempuan yang melakukan buat pengakuan tadi ni, iaitu pengakuan itu mestilah dibuat dan dikemukakan di mahkamah, iaitu di hadapan hakim ataupun wakilnya. Maksudnya apa tuan? Contoh macam ni. Orang dapat tangkap, oh 4 orang saksi ada dah tadi ni, ataupun 3 orang saksi dah ada, mai dapat tangkap, dapat tangkap betul-betul kau handuk berzina ni. Ha, dia kata tak mengaku, depa ni tangkap tengok dah. Dia kata mengaku kami berzina apa. Baik, kami nak bawa hang ke mahkamah nak dakwa. Ha. Bawa hak 3 orang yang tengok tu, bawa dah. Bawa ataupun 4 orang tadi yang tengok tu, bawa pergi jumpa Tok Imam. Tok Imam ni, depa ni berzina. Kami dapat tangkap tadi begini. Tok Imam pun tanya, betul ke hang berzina ni? Ha? Dia kata betul Tok Imam. Dia mengaku depan Tok Imam. Lepas dia mengaku kan Tok Imam, Tok Imam kata, isi aku ni pasal kes zina ni, nak tuduh ni bahaya ni kan. Ampun berapa orang hampa tengok? Okey, dia kata 4 orang. Baik, 4 orang dah. Tok Imam pun panggil dia datang kuasa, mai Tok Siak, Tok Bilal, mai dengar ni. Ini nak hampa dengar, hampa jadi saksi. Dia mengaku kata zina. Aku tanya sekali ni, Tok Imam tanya, betul ke kata kamu berzina tadi di sekian tempat begini? Dia kata ya, betul mengaku. Baik, bila dah buka mengaku, bawa kes ke mahkamah. Bila bawa ke mahkamah, hakim tanya pula sekali lagi. Hakim tanya, simpulan bis simpulan, adakah kamu membenarkan buat pengakuan bahawanya kamu telah berzina pada tarikh sekian-sekian begini? Tengok-tengok hak orang kena tuduh tadi ni, dia kata, Tuan Hakim, saya tak berzina pun. Dia tak mengaku. Bila dia tak mengaku, tanya pula 4 orang saksi tadi ni, hanya tengok mana 4 orang saksi. Tengok-tengok daripada 4 orang tu, 3 orang elok, 3 orang memang clear. Hak seorang tu kencing manis, mata tak rabun, pakai sikit mata, buah penyakit belakang ni. Bila hak 3 elok, seorang hak tadi ni macam mana? Hakim tanya, kata ni hak seorang ni tengok ni pakai sikit mata, betul ke kamu tengok dia tadi berzina? Dia kata betul tu Hakim. Kamu tengok dengan mata kamu sendiri ni kan, kamu pakai spek mata kot, kamu nampak jauh rabun dan semua. Betul tu Hakim. Kamu tengok bagaimana, kamu tengok apa keris masuk ke dalam sarung ni. Hak 3 orang tadi mengaku dah. Hak kau ni dia tak, saya pun waktu tu saya duduk belakang sekali, saya tak perasan dan nampak. Saya nampak kot belakang, nampak punggung ni Naik turun. Hak seorang tu kata macam tu, jawab dia habis. Tak boleh nak sabit hukum. Pasal apa? Pasal 3 orang yang nampak dengan jelas, hak seorang yang belakang tu dengan dia keadaan pakai spek mata pula, dia pula kencing manis duduk kabung pula, sabit belakang habis. Maka tak boleh. Pasal apa tak boleh 4 orang saksi? Pasal tadi saksi seorang yang tertolak. Lepas tu pula pengakuan orang yang melakukan zina pun, dia tak mengaku.
Depan tu hakim tok imam pun tak, "Hei, hang mengakui depan kami ni tok, bila tok siap semua dengar." Hak tu depan dia ba. Depan hakim tak mengaku habis. Ha. Maka sebab itulah yang berlaku zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu Malik Ma'is bin Malik Al-Aslami, ketika dia buat pengakuan tu, dia mengaku depan Nabi. Bila dia mengaku depan Nabi sekalipun, sahabat pun dengar apa semua tu, Nabi terima tak lagi? Nabi tak terima. Kali pertama dia mengaku, Nabi tak terima. Kali kedua Nabi mengaku, Nabi juga tanya, tak mengakui. Kali ketiga dia tanya, dia mengaku. Nabi kata, "Hang gila kah? Adakah kamu gila?" Dia kata, "Tak. Adakah anakku waras, aku sedar bahawa aku nak mengaku depanmu ya Rasulullah. Aku telah berzina. Jatuhkan hukuman had padaku." Barulah Nabi jatuh hukum. Setelah tiga kali buat pengakuan dan Nabi memastikan dalam keadaan dia ni sedar bahawa dia dalam keadaan berakal dan tidak gila. Itu hak mengaku depan Nabi. Ni tambah tak mengaku lagi di mahkamah. Pakai tak boleh. Sama macam hak kes kita tuan-tuan dan berlaku dalam negara kita. Bila kawan tu dituduh liwat contohnya, dia mengaku tak di depan mahkamah? Dia tak mengaku. Tapi kes tu dalam bicara, kita boleh tak kata? Tak boleh. Bila kita kata, hak tu yang jadi khazah tu. Tak lah, tapi banyak orang lah duk kata. Bukan masalah banyak orang, dan ni betul ke tak betul? Masih lagi dalam siasatan, tak boleh untuk kita sebut. Ha, tu maksudnya. Baik, satu. Yang kedua, syarat yang pengakuan tadi ni, pesalah pelaku penjenayah tadi, iaitu pengakuan itu mestilah datang dari orang yang mempunyai pemikiran yang waras dan sioman. Orang tu memang betul-betul dalam keadaan dia waras, dia ni tidak gila, dia waras dan dia sioman. Kalau hak mengaku tu dia kadang-kadang sak betul, kadang-kadang tak betul, pun tak boleh. Kan? Tanya, betul kan ni? Eh, tak tahu, rasa macam betul saya buat, tapi dia main habis. Baik, kalau orang tu nyanyuk je lah. Nyanyuk. Dia ni dah tua dah, tapi berzina. Nyanyuk lah. Kan? Dia main mengaku, dia tanya, minta maaf lah, minta jatuhkan hukum pada aku, dia dah berzina. Waktu orang tengok-tengok cara umat dengan tua apa semua, teruk sangat kata orang tua berzina ni. Dia bertanya, betul kan? Betul. Bawa pergi depan hakim pun, betul kan? Hakim tanya. Dia kata, hakim tanya apa dah? Kata, betul kan pakcik? Pakcik Pak Long mengaku, kata Pak Long berzina ni. Bila saya berzina tu hakim? Ni tak ada sekian-sekian ni apa semua. Tak ada lah. Lepas tu ni depan ni buat tuduhan apa semua. Bila dah? Dia bila tu buat tak tahu. Ada tak kes tuan-tuan? Ada tuan-tuan. Tapi orang tu tidak nyanyuk. Contohnya tuan-tuan, berlaku zaman Nabi SAW, ada seorang lelaki tua yang kita cerita dulu. Lelaki tua yang dia ni tua dan keadaan uzur. Dah tua uzur. Uzur ni macam mana? Sehingga kan Nabi SAW pernah sebutkan ketika itu, lelaki yang tua uzur ni ketika dia berzina tersebut, dia tak boleh nak bawa daripada tempat tempat dia di rumah dia tu, nak bawa mai jumpa Nabi tak boleh. Siapa-siapa tak boleh, sahabat-sahabat bila dapat maklumat tersebut, Nabi perintahkan bawa lelaki tersebut, orang tua tersebut mai jumpa Nabi. Sahabat pi, antara yang pi ialah Sayyidina Ali. Sayyidina Ali pi tengok-tengok, balik mai jumpa ya Rasulullah. Lelaki yang dituduh yang kata berzina tadi, yang buat pengakuan tersebut, ya Rasulullah, tak boleh nak bawa mai sini. Nabi tanya apa siapa? Kalaulah kami nak bawa dia mai sini, silap-silap tulang belulang dia luruh kot jalan dia. Maksud dia apa? Dah tua sangat dah, dah teruk sangat dah, nak bawa tak boleh. Bila tak boleh macam tu, Nabi nak sabit jatuh hukum tak boleh oleh kerana dia dah tua tak boleh nak mengaku depan Nabi. Maka Nabi buat macam mana? Nabi hantar wakil. Nabi suruh Sayyidina Ali pergi ke sana, minta dia buat pengakuan di hadapan sebagai wakil pada Nabi. Mengaku. Bila mengaku, mai jumpa Nabi, Sayyidina Ali pun beritahu, Nabi perintahkan supaya cari, ambil ranting kayu, kira sampai cukup 100, pergi rembah sedah. Pasal apa rembah sedah ya? Pergi pukul sekali ya? Pasal lelaki yang haknya berzina tadi ni, dan keadaan dia dah tua sangat, uzur sangat. Takut-takut kalau kena 100 kali sebatan, agak-agak jadi macam mana? Tak dah sampai 100 mati macam tu ya? Maka hukum tetap terlaksana, cuma kaedah berbeza dengan situasi orang tu. Nak sebut tadi ni,
dalam keadaan dia waras, dia mengaku di hadapan wakil pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, untuk boleh sabit untuk jatuh hukum, iaitu pengakuan itu mestilah dibuat oleh orang yang telah dewasa mengikut perhitungan syarak. Baik, mengikut perhitungan syarak yang kata dewasa ni umur berapa? Umur berapa? Iaitu umur 21 tahun. Umur 21 tahun dikira perhitungan dewasa. Bukan perhitungan baligh. Kalau baligh awal lah. Ha, dikira perhitungan dewasa. Ya, pada hukum syarak ni. Empat. Yang keempat, pengakuan itu mestilah dibuat secara lisan, iaitu dengan mulut dan lafaz. Kecuali orang yang bisu, boleh diterima pengakuannya dengan tulisan atau isyarat yang boleh dipahami. Baik, kalaulah perbuatan maksiat itu, ya zina tersebut, dibuat apa telah dilakukan, pengakuan mesti dibuat secara lisan. Maksud secara lisan apa? Dia sebut dengan jelas. Saya mengaku bahawasanya saya telah berzina dengan si pulan bin si pulan. Tuan-tuan, orang yang mengaku yang kena hukum, orang yang disabitkan terkait dengannya kena hukum tak? Contoh, si A tadi dia kata, oh saya telah melakukan zina dengan seorang perempuan nama sekian-sekian begini. Orang perempuan tu kena panggil tak? Orang perempuan tu tak kena panggil. Pasal apa tak kena panggil? Pasal orang perempuan tu tak mengaku. Yang mengaku tu yang kena hukum. Yang tak mengaku tu, bila panggil-panggil perempuan tu, betul kata hamba zina dengan ni? Eh, dia. Ha, pasal dia tak mengaku, dia tak kena. Yang hak mengaku tu yang kena. Pasal apa? Sebab nak sabit hukum ini ialah atas pengakuan yang disebut secara lisan. Ha, dia sebut secara lisan dengan jelas. Ha, cuma dia tambahkan dia tu ialah kalau orang yang bisu, boleh diterima atas tulisan ataupun dengan isyarat yang boleh dipahami. Kan? Agak-agak isyarat macam mana nak serta kata orang yang bisu nak ambang atas dia berzina. Kan? Kaedah-kaedah yang boleh dipahami. Ha. Kaedah macam mana lah, kaedah sekalipun. Baik. Dan yang kelima, pengakuan yang boleh diterima atas pengakuan zina ini, iaitu pengakuan itu mestilah dibuat dengan cukup terang dan jelas mengenai perbuatan zina yang dilakukan oleh mereka tanpa menimbulkan sebarang keraguan dan kesamaran. Baik. Maksudnya apa? Pengakuan yang dibuat tu memang jelas. Hakim tanya, sipulan bin sipulan, betulkah kamu buat pengakuan bahawa kamu telah berzina? Ya. Ya, dia buat pengakuan. Baik. Pengakuan kamu berzina ni, hak berzina bila? Oh, dia kata ni, berzina waktu saya pun tak ingat berzina. Tapi saya berzina. Dengan siapa? Dengan siapa pun tak tahu. Ha. Dia pun jadi was-was kesamaran. Apabila berlaku kesamaran, hakim boleh menolak pengakuan tersebut. Tuan-tuan. Hakim apabila pengakuan itu dibuat dengan ada kesamaran ataupun keraguan, maka hakim boleh tolak. Oh, kes tu gugur. Pasal apa kes tu gugur? Pasal kita sebut awal lagi, apa dia? Islam bukan gelut dan jatuh hukum. Oh, dah mengaku, kira tak kira lah. Ada keraguan ke kesamaran tak jelas ke apa? Kira pukul dulu, balun dulu. Tak. Islam bukan begitu. Ha, tu maksudnya. Maka inilah yang disebut sebagai lima syarat untuk mensabitkan kesalahan atas pengakuan pesalah ataupun penjenayah. Apabila lima syarat ini, iaitu mesti di hadapan hakim dalam keadaan waras, orang tu dewasa, lafaz yang disebut secara lisan dengan jelas dan juga tidak ada keraguan, barulah boleh sabit untuk menjatuhkan hukuman padanya. Baik, satu. Yang kedua, selain daripada syarat tersebut, iaitu seseorang yang mengaku bahawa ia telah berzina, hendaklah dibuat pengakuan itu di mahkamah di hadapan hakim. Maka tidak sah pengakuan itu dibuat di hadapan orang lain selain daripada hakim ataupun wakilnya. Ha, ini disebut macam tadi. Iaitu apa dia? Syarat itu merujuk kepada kes Ma'is bin Malik al-Aslami yang diriwayatkan daripada Abi Sa'id al-Khudri bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyuruh sahabat merejam Ma'is yang telah mengaku di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa ia telah berzina. Ha, ni sabit macam kita sebut tadi lah. Iaitu apabila dibuat di hadapan hakim dengan jelas, baru boleh dijabat sabit jatuh hukum untuk pengakuan kata dia telah berzina.
Jika kih itu tidak dibuat di hadapan hakim, dia mengaku kat lain tapi lepas hakim tak mengaku, maka kih itu boleh ditangguhkan oleh mahkamah. Sama ada ditangguhkan ataupun digugurkan. Kalau ditangguhkan sebab apa? Ditangguhkan mungkin sebab tadi saksi dah cukup tapi dia tak mengaku. Ada sebab ditangguhkan. Pasal apa? Hakim akan menghantar beberapa orang pegawai untuk buat siasatan terperinci berkenaan dengan ni, haknya saksi 4 orang tadi ni. Begitu. Baik. 3. Pengakuan yang dibuat oleh orang yang tidak siuman ataupun orang yang tidak waras fikirannya, pengakuan itu tidak boleh diterima untuk mensabitkan kesalahan zina dan tidak boleh dikenakan hukuman hudud ke atas orang yang mengaku zina itu. Sama macam kita jawab tadi lah. Iaitu apabila orang yang berzina tadi dia tak waras. Saya ambil contoh tuan-tuan. Kisah yang berlaku di Terengganu. Apa kes Terengganu tuan-tuan? Kes apabila dua ada orang perempuan itu disabitkan kes berkenaan dengan mereka ni melakukan perbuatan apa, lesbian, perempuan sama perempuan. Bila dapat tangkap apa semua, bila dapat tangkap bawa kes ke mahkamah dengan saksi yang dibawa oleh pejabat agama. Ketika ditanya itu, mereka sendiri mengaku kata mereka telah melakukan perbuatan tersebut. Hakim tanya banyak kali. Hakim tanya tu secara 3 kali. Dalam keadaan hakim tanya ni, betul ke kamu ni? Dalam keadaan mungkin kamu tertekan ke tak? Dia dah sebut dah jawapan itu, pengakuan itu dalam keadaan tanpa tekanan, tanpa ada sebarang perasaan. Pengakuan itu dibuat dengan jelas. Maka hakim barulah jatuh hukum. Tu pun yang berlaku di Terengganu tuan-tuan. Perempuan, dua orang perempuan yang melakukan perbuatan lesbian tadi tuan-tuan, dua orang perempuan tu jatuh hukum oleh mahkamah hanya dengan 6 kali sebatan. Perempuan tuan-tuan, 6 sebatan, bukan 100, 6 sebatan. Tapi 6 sebatan tu tuan-tuan, sakit dia tu tuan-tuan sampai ke Perak. Tentang tak sakit sampai Perak macam mana? Orang Perak pula petikai. Pasal apa ni kena 6 kali sebatan duduk petikai? Nah, 6 kali sebatan je pun. Nak sebut apa tuan-tuan? Bila terlaksana hukum Islam, ada orang-orang yang tak puas hati dengan hukum Islam. Ustaz, pasal apa tak kena 100? Pasal apa? Kena 6. Pasal apa? Pasal terikat dengan perundangan. Dalam apa, bila dibicara di mahkamah syariah, dia punya hukuman tak lebih daripada 3, 3, 5, 6. Itu ya, 6 kali sebatan tu ya. 3, 5, 6. Itu dia 6 kali sebatan. Itu ya paling tinggi pun, tak lebih tak boleh. Kecuali lah digubal kat undang-undang ikut hukum dari Islam, maksima sebatan 100. Maka boleh. Ustaz, kalau kawan tu minum arak pun 6 kali sebatan kalau dibicara di mahkamah syariah. Kecuali lah kalau dibicara di mahkamah tinggi ataupun mahkamah sivil. Itu beza. Okay. Baik, seterusnya. Dan yang keempat, yang terakhir, iaitu seseorang yang kadang-kadang gila dan kadang-kadang siuman ataupun waras fikirannya, di mana dalam masa ia siuman dan waras fikirannya, dia mengaku bahawa dia telah berzina. Pengakuannya itu boleh diterima dan wajib dikenakan hukum hudud ke atas orang itu. Baik. Apa maksud dia tuan-tuan? Kalau orang tu sat betul, sat tak betul. Ada orang sat betul, sat tak betul tuan-tuan. Sat dia betul, ada hak jenis tu. Kadang-kadang dia betul, dia siuman, kadang-kadang dia gila. Maka saya nak sebut sikit tuan-tuan ni, kalau kes begini tuan-tuan, hukum dia ialah kalau waktu ketika dia waras, dia buat pengakuan, doktor sahkan, okey sekarang ni dia ni waras, dia ni dalam keadaan dia waras. Tanya, hakim akan tanya. Hakim tanya-tanya, dia buat pengakuan kata dia berzina. Maka boleh jatuh hukuman hudud pada dia. Tuan-tuan, nak jadi tak waras, nak jadi tak betul gila ni tuan-tuan, senang je tuan-tuan. Tuan-tuan cuba amal, tak payah tidur malam. Cukup 40 hari gila. Tak payah tidur malam. 40 hari tak tidur malam. Boleh jadi gila. Siang tak tidur, malam tak tidur. Tuan-tuan. Sebab saya sebut tuan-tuan, memang ada tuan-tuan orang diperalih tuan-tuan. Kami waktu kami buat apa satu program dulu ni, orang tu main dalam keadaan gila. Gila, keluarga dia bawa dia main, gila.
gila dia punca dia pasal bini dia meninggal. Lepas dia bini meninggal tu, dia tak boleh hidup seorang diri. Aku bila duduk malam, dia duduk fikir isteri dia apa semua, sehari ke sehari-sehari sampai sebulan. Lepas sebulan, lepas tu dia jadi tak betul. Dia keluar rumah kadang-kadang pakai spender, kadang-kadang tak pakai apa keluar. Orang tanya kata ni berdepan ni, ni takkan, dia semang jadi gila. Dan setahun dia jadi dalam keadaan begitu, orang pun tak tahu nak buat apa. Sampai kebetulan satu hari, adalah seseorang tu, waktu ketika tu kami buat program apa berkenaan dengan apa Pintar Herba. Waktu pergi sana, orang keluarga dia meminta, kata boleh tak nak tolong rawat kok berubat orang ni pasal dia gila. Dia gila bukan asal, tapi gila dengan sebab salah satu dia, faktor dia tak tidur ni. Kata kematian, orang sebut pasal kematian isteri dia. Tuan-tuan, orang gila tuan-tuan, ataupun orang yang tak tidur tuan-tuan, salah satu ubat dia ialah dengan benda herba juga, dengan benda alami, iaitu minum air nyok. Sini panggil air kelapa ke air nyok? Air nyok kan, bukan air kelapa kan? Minum air nyok. Allahu Akbar. Takdir Allah. Tuan-tuan, air kelapa ialah salah satu air yang dia ni ditapih dengan kaedah alami, daripada akar disedut daripada tanah masuk ke melalui akar dia, naik ke sampai atas, lepas tu dia lepasi tempurung kelapa, barulah masuk jadi air dalam tu. Maka air yang di antara yang tinggi mineralnya, yang paling halus, yang boleh serap masuk dalam tubuh. Kalau orang jenis masalah sakit-sakit yang payah nak berubat, minum air nyok. Sebab tu kadang-kadang orang minum racun nak rawat dia lah, air nyok. Pasal dia paling halus, boleh serap dalam tubuh. Takdir Allah tentang rawat dia tuan-tuan, ambil masa seminggu. Sehari hari pertama bagi 5 biji ya nyok. 5 biji. Hari kedua 4 biji. Hari ketiga 3 biji. Sampailah cukup 5 hari. Tuan-tuan, hari pertama bagi 5 biji, dia jadi tak boleh. Dia jadi melilau, duduk cakap seorang-seorang, duduk dalam rumah. Masuk hari ketiga, lepas bagi 3 biji, dia lena. Dia lena tuan-tuan, mula dia lena pukul 8 pagi, bangun 8 pagi esok. Lena. Makit-makit hari keempat, dia jadi betul lah. Dia kata, oh, pasal apa aku duduk tak ni? Pasal apa? Dia sedap. Alhamdulillah, sihat sampai lah. Tuan-tuan, maka kita kena sebut juga tentang beberapa kaedah tuan-tuan dalam isu tuan-tuan. Kadang-kadang orang gila kadang-kadang punca dengan sebab benda tekanan yang berlaku. Maka rawatlah dengan cara yang baik. Allahu Akbar. Banyak dah tuan-tuan saya duduk jumpa tuan-tuan. Tuan-tuan, saya bila mai tengah bulan tuan-tuan, saya duduk rawat, duduk bekam orang tuan-tuan. Antara yang duduk mai hari ini tu, kadang-kadang kesian. Kita kata, tengok-tengok bila kita mai-mai cara kita semang tanya. Tengok-tengok, oh tanya duduk makan ubat painkiller lah. Dia kata, ya. Ubat halus lah, painkiller duduk makan. Pasal apa makan ubat ni? Doktor bagi. Pasal apa doktor bagi? Pasal doktor kata kalau tak makan ubat ni, dia tak mampu nak kawal diri. Kita pun lepas-lepas bekam, saya kata lah macam ni, ambil yanyok ni minum. Lepas tu boleh dah amal. Janji dengan saya amal seminggu. Tinggal ubat painkiller tu, tinggal amal seminggu minum yanyok. Sehari 3 biji. Alhamdulillah kalau hak betul dia beramal, lepas seminggu ubat tu tak perlu makan. Kesian tuan-tuan, pasal dia mengganggu sistem dalam tubuh sehingga menyebabkan tak tahu, orang tu tak boleh berfikiran secara waras. Tuan-tuan, sahabat saya sendiri tuan-tuan, umur muda lagi. Umur muda lagi, tak sampai 40-an lagi. Tapi oleh kerana dari umur muda tu, dia mula-mula kena tekanan. Dia makan ubat tu. Tak banyak pun makan, dia makan banyak 20 biji. Sehari sebiji, makan. Cukup 20 hari. Dia tengok anak dia, kira nak pegang pisau, bunuh. Anak dia teriak, dia kira nak bunuh. Sampai isteri terpaksa bawa pergi duduk dengan mak mentua. Pergi duduk dengan mak mentua, tak pergi duduk sekali. Pasal apa je itu? Pasal tekanan. Tekanan sebab painkiller tuan-tuan. Tak tahulah apa yang dibuh dalam painkiller tu. Katanya buh hak benda tu lah. Nak bagi kawan tu tenang, apa dah kaedah dah. Orang tu duduk meracau, nak bagi tenang, bagi bah. Bagi bah. Nak bagi duduk khayal relax, tenang. Itu lah. Tak ada benda lain lah. Kalau mungkin orang-orang dulu nak bagi tenang, dia bagilah apa daun apa ketum kan, mancuh yang ketum tu bagi.
Dulu, tapi zaman dah mana ada lah semua pakai hak yang ubat dah. Ha, dah ada hak lah. Maka hati-hati tuan. Maka itulah salah satu kaedah untuk merawat. Ha, merawat. Ha. Cumanya, antara benda di antara yang paling nak rawat kalau tubuh kita macam tu, guna ayatnya. Jangan guna ayat tebu. Satu ya. Jangan guna ayat tebu. Ayat tebu memang tajam. Tajamnya tu sampai apa pun yang kita makan, hak benda, hak yang apa ubatan kimia pun dia buang habis. Kalau hak makan ubatan yang bentuk herba pun habis dia buang apabila kita minum ayat tebu. Kalau minum ayatnya, makan herba dia lagi kuat, lagi power. Ha, beza dia tu. Tuan-tuan, baik, saya nak simpulkan kepada malam pagi ini, tuan-tuan, berkenaan dengan hal apa yang kita bincangkan pada hari ini, iaitu dalam kanun jenayah syar'iyah untuk mensabitkan hukum kesalahan pada orang yang melakukan perbuatan maksiat zina ini, mestilah dengan beberapa syarat, iaitu empat orang saksi dan juga pengakuan-pengakuan daripada penjenayah ataupun pesalah tersebut, barulah boleh sabit untuk menjatuhkan hukum. Jika tidak ada daripada salah satunya, maka gugurlah hukuman tersebut ke atas si pesalah. Itu jawapannya. InsyaAllah tuan-tuan, kita berhenti dekat tu. Akan datang kita akan tengok satu berkenaan dengan qarinah yang boleh sabit tentang kesalahan ni. Baik tuan-tuan, dalam bab qarinah ni tuan-tuan, kita akan lihat nanti pada kuliah kita akan datang, ada 6 jenis qarinah. Kaedah untuk sabitkan hukum pada seorang, ada 6 qarinah dia. Haa, 6 kaedah dah. Qarinah yang macam mana yang nak sabitkan hukum? Adakah cukup dengan pengakuan ataupun dengan qarinah-qarinah yang lain ataupun kaedah-kaedah yang lain yang boleh diambil kira untuk mensabitkan hukum? Yang ni kita akan tengok bagaimana yang berlaku dalam dunia kita sekarang. Rupanya kaedah ini boleh diterima pakai dan ulama mengirakan sebagai salah satu kaedah untuk mensabitkan hukuman dalam kanun jenayah syar'iah. Namun begitu, apabila terkait dengan undang-undang sivil yang berada dalam negara kita, maka dia terhalang, tak boleh nampak tu. Kalaulah yang dalam perlembagaan tu membenarkan apa yang disebutkan dalam 6 qarinah ini, nescaya undang-undang Islam dapat dilaksanakan dalam negara kita Malaysia. Yang tu ya. Yang ni kita nak tengok qarinah tersebut, kita akan sebut pada kuliah kita akan datang insya-Allah, iaitu pada tahun hadapan. Nampak no? Baik, saya buka sikit soalan jika ada sebelum kita tangguhkan kuliah kita pada pagi ini insya-Allah. Ya. Empat orang saksi terhadap masa yang berbeza. Baik, hadirin muslimin dan muslimat sekalian, wallahu a'lam bissawab. Soalan berkenaan dengan 4 orang saksi dah ada ataupun 12 orang saksi. Ada 12 orang saksi tetapi dalam 4 waktu yang berbeza. 4 waktu yang berbeza. Saksi berapa? 12 orang. Hak ni berlaku 25 bulan. Hak ni 27 bulan. Hak ni 29 bulan. Hak ni 4 bertiga, 3-3. Ha, 4 perbuatan tapi ada 3 orang saksi ataupun 4 orang saksi. Apabila tak cukup 4 orang saksi ataupun 4 orang saksi, ada 4 orangnya tapi perbuatan itu dibuat berbeza. 25 bulan 2 orang tengok. 26 bulan 2 orang lain pula tengok. Depa gabung sekali. Okey, kerana kami 4 orang saksi ni melihat perbuatan tersebut. Dalam kanun jenayah syar'iah ataupun di mahkamah, hakim akan tolak kes tersebut apabila saksi itu yang melihat perbuatan itu walaupun dia tengok dengan jelas tapi pada waktu yang berbeza. Tertolak. Maksudnya hukum dia tertolak. Sebab apa? Waktu hari pertama hak kau ni tengok 2 orang ni, hak kedua tengok hari lain. Sebab tu nanti di antara soalan hakim makin tanya, kamu tengok dia ni buat ni, dia ni pakai baju apa? Kau ni kata pakai baju biru. Hak kau ni 2 orang nak, kamu tengok ni pakai baju apa? Baju merah. Hakim kata dah lain lah. Maka kes macam tu pun hakim tolak, kes gugur. Kerana apa? Perbezaan tak cukup syarat tadi ni. Syarat dia apa? Bukan setakat kata hari yang berbeza, waktu yang berbeza pun tak boleh lah. Hak kau ni tengok, 2 orang ni tengok waktu pagi, hari yang sama. Hak kau ni tengok waktu petang, pakai baju yang sama tapi waktu yang berbeza pun tak boleh. Ha, sampai hak tu pun tu tolak.
Ustaz bukan kata pagi petang ni, hak kau ni pukul 10, hak ni pukul 11 pun tak boleh. Sebab apa? Bukan waktu yang sama. Yang dia tengok ialah waktu yang sama. Baik tuan-tuan, agak-agak boleh dapat tak waktu yang sama nak tengok orang tu? Tak boleh. Jawapan dia tu tak boleh. Maka tak boleh maksud dia apa? Islam bukan geluk nak hukum orang, kita dah sebut tadi ni. Maka kaedah nak sabit hukum jatuh hukum kerana empat orang saksi agak mustahil. Agak mustahil. Kecuali dengan pengakuan si pesalah. Dan kebanyakan kes yang berlaku atas pengakuan si pesalah, bukan dengan sebab empat orang saksi. Ya, yang tu ya. Ya. Dia panggil tiga orang yang dia tengok untuk nak beri cukup empat orang saksi. Berdosa ke tidak? Baik. Wallahu a'lam bissawab. Berkenaan dengan dia seorang melihat, lepas tu dia ajak empat orang saksi untuk ni. Ada dua pandangan ulama. Pandangan ulama yang pertama kata dia panggil empat orang saksi tu agar orang yang tadi tidak melakukan perbuatan, sebab nak sabit hukum supaya hukum Allah terlaksana dan tidak berdosa. Pandangan ulama yang kedua, pandangan kedua dia kata hukum dia tidak berdosa, tapi setelah dia menasihati dulu. Contoh dia yang pertama tengok, dia tengok, "Oi, hangpa dah buat apa tu?" Dia tengok dah, tapi depa tu buat tak tahu. Tanya yang duk buat berzina juga. Dia panggil empat orang nak sabit hukum pasal dia ni berzina. Hak kedua tadi, hak kedua pandangan dia kata selepas dia tengok dulu. Sebab tadi sabit dengan hadis baginda Nabi, Nabi kata apabila kamu melihat kemungkaran, maka hendaklah cegah dengan tangan. Tak mampu dengan tangan, dengan lidah. Tadi ni. Namun begitu, orang yang nak sabit jadi saksi tadi walaupun dia ajak tadi, hukumnya tidak berdosa. Tidak berdosa. Ya, tak. Siap belakang sekejap. Baik. Wallahu a'lam. Soalan dia ialah si A menuduh seseorang berzina. Lepas tu dia bercerita kat si B. Si B mengiyakan perbuatan tersebut. Maka dia cerita pada orang lain. Persoalan dia ialah adakah si B ni bersubahat dalam kes ini? Baik, hadirin muslimin dan muslimat sekalian, dalam isu tuduhan ini, apabila siapa yang dibawa ke mahkamah, kalau orang yang kena tuduh tu dia bawa kes ke mahkamah, dia tuduh si A yang bawa dakwaan tersebut, bukan si B, maka si A yang kena hukum. Si B kan, pasal yang bawa tuduhan tersebut ialah si apa, yang dituduh tu, dia tuduh ialah si A bukan si B. Tapi pada sudut hukumnya dalam Islam, haknya si B yang bawa cerita pada orang ramai, dia juga tersabit hukum, iaitu di akhirat dia jawab nanti pasal dia bawa cerita. Cuma dalam mahkamah, dalam kes bicara tersebut, kalaulah tadi waktu ketika itu si B tadi ni, yang si A yang buat tuduh, yang kena tuduh tadi ni, yang buat tuduhan tersebut bawa ke mahkamah bicara-bicara, dia salah, dia kena sebat 80 kali sebatan pasal tanpa mendatangkan 4 orang saksi, dia terlepas dunia. Selepas dunia dia kena hukum, di akhirat dia terlepas. Hak si B yang bawa cerita canang mata orang, hak tu hang dunia terlepas, akhirat hang jawab. Ada jadi tu. Pasal yang dikira dibawa dalam kes ini ialah apabila yang dibawa ke mahkamah. Siapa yang nak dituduh tersebut. Itu maksud dia. Dia tengok orang tu lah. Hakim akan tengok orang tu. Hakim akan tengok siapa yang duduk canang tak. Bukan hakim yang tengok. Okey, jadi lah. Dia dah. Pak saksi ganti dengan orang doktor. Untuk kes liwat tadi ni, tak boleh. Tak boleh. Hak tu termasuk dalam qarinah. Masuk dalam qarinah nanti, kita akan sebut nanti ni. Cuma dalam kes qarinah ini, hakim doktor yang nak sabit hukum kata, oh kena ada masukkan tu, dia menjadi atas keraguan, atas keraguan lagi pada hakim. Contoh, seorang perempuan dituduh kata berzina. Nak sabit kata tuduh zina tersebut, kan orang saksi ni kata, oh kami ada tiga orang saksi ya. Tapi nak bagi sabit lagi, bawa pergi doktor cek tengok. Betul tak ada kesan koyakan apa semua? Doktor cek. Doktor cek itu tidak menjamin untuk keputusan hakim tuduh kata dia berzina. Sebab apa? Boleh jadi dengan sebab benda lain. Boleh jadi dengan sebab berlaku yang koyakan pada apa selaput darah tersebut, dengan sebab dia duk main sukan berat.
boleh jadi. Maka boleh jadi itu yang menyebabkan hakim tak terima. Ini karenah yang kita akan sebut dalam kuliah kita akan datang, insyaAllah. No? Baik, wallahu ta'ala alam. Mudah-mudahan sikit makluman ini menjadi pengajaran dan juga kebaikan kita bersama. Yang baik itu daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Yang buruk yang masuk Allah kurniakan beri siampun nama. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyan wa rasulah. Allahumma aftah alayna futuhal arifin warzuqna fahman nabiyin bijahi khatamil mursalin. Allahumma fahqihna fid din wa allimna ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Allahumma arinal haqqa haqna tiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna jitinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. تتنوه من بجأة تسبح كفارة دان سورة الناس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.